Assalamualaikum semua. Hari ni saya nak kongsikanlah cara saya buat tepung bokor ubi kayu. Okey, jom kita tengok cara caranya. Kini okay, ni kita ada dalam beberapa ketul lah ubi kayu kita ni. Saya nak uh, potong kecil-kecil dah. Ubi kayu kita tu kita dah buai kulit dia apa tu. Kita potong kecil-kecil. Sebabnya kita nak kisar. Uh, kalau kita nak sagak tak payah nak potong kecil-kecil gini lah. Jadi kita nak buat uh, cara mudah kata tak banyak rugi masa lah. Ha, jadi tak rugi masa kita buat like cara lagu ni deh. Kita kisah aja. Tapi kita kena potong kecil-kecil gini lah kalau untuk kita kisah. Lepas tu saya guna ubi kayu ni tak berapa tua. Jadi mudah untuk kita kisah. Bila dah siap kita potong tu kita basuh ha, sampai bersih lah. Ubi kayu kita tadi sebab saya tak basuh pun saya terus potong-potong deh. Kita barulah kita basuh akhir sekali. Ha jadi tak banyak hijau lah. Ha, tu basuh sampai dia bersih lepas tu kita tus sekejap. Ubi kayu ni saya beli di Johor. Ha di Johor di Segamat deh RM4 satu kilo. Ha saja tu nak bagi tahu tu. Ha, ni kita dah basuh bersih tu tu kita masuk ke dalam pengisar kita dalam blender lepas tu air tu masuk ke lah banyak mana pun supaya mudah kita nak kisar. Kita nak kisar sampai dia hancur deh. Saya buat dua kali kisar Ubi kita yang banyak tadi dua kali kisar Lepas tu kita ada penapis kita gini Kita tapih. Ha, supaya air yang lebih tak ha, tadi tu Dia turun Ha, tu nampak ada air dia tu Tapi air ni awak jangan buai ha, Kalau buai ni dia tak jadi deh. Sebabnya dalam air ni dia ada kanji ubi kayu kita tu Kita nak pening dulu Bagi dia kata dia turun kanji dia tu. Ha ni air, air saja dah lah tak ada campur dengan kanji dah ni dah kita nak buat dah air kita, air ubi kayu ni. Ha, nampak tak kanji dia tu bahagian bawah tu. Kalau awak buat ni, ubi kayu kita tu dia tak ada kanji, dia tak akan melekat. Dia kata tak tak gadik kalau orang Kelantan kata. Dia tak ada gam dia lah. Kanji tu macam gam dia deh. Ubi kayu kita letak dalam penapis tadi, kita nak gau ke sebati. Ha, lagu ni, gaul ke bagi dia sebati. Dia memang keras sikit lah kanji dia tu. Ha, kita gaul je deh. Kalau kita tak buat lagu ni enggak, tak jadilah ubi kayu kita tu. Dia tak ada gam, tak ada kanji. Tapi kalau awak seagak, awak tak perlu guna cara ni. Kalau siapa ada penyagak, ha, boleh je guna penyagak. Tapi kalau nak guna kisah, awak ikut cara saya buat ni deh. Lepas tu ni kita nak buat air gula dulu. Air gula dia ni kita masuk ke air banyak mana pun tak kisah. Ni kita ada nise ataupun gula melaka dah lepak keping. Lepas tu kita masuklah daun pandai untuk bagi wangi. Ni garam tu saya letak sikit. Kalau tak saya si masuk pun tak apa garam ni deh. Kalau nak masuk pun tak apa. Tapi letak sikit sahaja. Lepas tu air nisai kita ni kita masuk. Sapa lah dia kata mendidih. Sapa dia hacu lah. Ha, ni nampak dok kita buat ni hitam molek. Kalau macam guna nisai sikit. Awak nak capur gula pun boleh juga. Ha, tak kisah. Hasa rasa manis tu. Ni kita masuk ke air nisai kita buat tadi. Bagi suam-suam lah sikit deh. Masuk ke dalam Ubi kita dah gaul dengan kanji tadi. Ha, kita kaca bagi dia sebati. Kalau awak nak kukuh pun boleh. Kalau nak kukuh, awak okey dah. Kalau uh, pekat dia setara ni ni. Macam saya tunjuk ni. Kalau nak mudah, kita masuk je dah. Tapi kalau kita masuk tu, memang kata lama lah. Ha, ni, kita nak masuk lagu ni. Letak dah lekuali kita lagu ni dah. Ha, kita nak masuk tu masuk kita nak kacau. Ha, nak kacau lah dia ubi kita ni dia masuk siapa dia kering. Lepas tu bila dia masuk okay, dia akan berkilat warna dia. Tak memelamu lama. Ha, jangan anggap sekejap kacau ni memelamu lama. Lepas tu kita, masa kita kacau kita napuk dia kering dah. Ubi tu belum masuk lagi. Napuk putih-putih lagi tu dia belum masuk lagi. Jadi kita kena tambah air. Air tu tambahlah sikit demi sikit dah. Ni saya 2, 3, 4 kali juga saya tambah air untuk kata bagi ubi kita tu masuk. ah ha, tambah air. Lepas tu api tu guna api yang pelih. sebabnya kita takut dia hangi. Nak kacau dia ni memang tak boleh berhenti. Memang kena kacau semua. ah ha, tu, eh, nak, uh, kata buat Resepi mudah tapi nak boleh kau masuk dia tu ok, lama. Ha, kena duduk diri lama barulah jadi tepung bokok ubi kayu ni. Kalau orang jual maha tu memang agak padah lah. Sebab nak buat dia tu rumit. Ha, benda tak banyak berhepung pun tapi nak buat tu rumit. Awak nampak tak saya kacau ni nampak dah uh, berkilak dah warna dia. Saya rasa okey dah ni. Anggaran masa saya kacau ni seje ha lebih kurang satu jam lah ataupun kalau tak siapa pun 50 minit ataupun gitulah lebih kurang deh ha untuk awak tahulah lamanya kita kacau ni untuk dia masuk molek lepas tu dia sering air dia tu molek deh ha ni kita nak tutup ke api lepas tu lepas kita tutup ke api tu saya nak letak dalam Uh, bekas yang kecil gini. Ah uh, ni kalau awak nak buat niaga, sesuai sangat lah kalau awak letak dalam uh, bekas kecil gini. Kalau nak makan, kata nak makan rumah kita, awak letak jah dalam loyer gitu pun tak apa. Uh, macam saya buat ni, saya nak buat macam orang okay, buat meniaga lah. Letak jangan penuhlah sangat sebab kita nak masuk santan dia pulak. Ha, uh, nampak ketar tangi tangan sebab lama duduk kacau deh. Uh, ha, Memang kata lenguh. Lenguh tangan, lenguh kaki, berdiri pun berbaloi buat uh, tepung bokok ubi kayu ni. Sebab rasa dia tu sedap. Ha, ni kita nak buat santan dia pula. Palau satan ni. Ni kita ada uh, santan pekat. Saya beli santan pekat dah. Kalau awak guna santan kotak tu, awak kena uh, tambah air jugalah. Ha. Santan saya tu beku, jadi saya panaskan lah santan saya tu bagi cair. Ha, bila kita panaskan santan tu dulu, kita kena tepung berah kita ni, kita kena kacau uh, dalam bekah gini. Tak boleh nak letak direct. Kalau kita letak direct masa uh, santan tengah panah tu, dia akan berketul uh, tepung kita. Uh, kalau nak tiru cara saya pun boleh juga deh. Kalau nak terus masuk ke tepung berah sebelum kita hidup api pun boleh juga. Uh. Lepas kita masuk ke bancuh hair tepung berah kita tu, Saat ni tepung beras tu dah leh dua sudu makan. Dah cukup dah dua sudu makan. Orang kata penuh. Dia akan pekat dah. Ni saya tambah ke air lah sebab uh, nampak pekat lagi dah. Jadi kita letak sedikit garam. Lepas tu gula letak juga dah leh satu sudu makan. Untuk bagi rasa lemak masing tu ada. Ha, dah leh. Orang kata manis hujung-hujung pun ada. Tapi kalau kurang manis pun tak apalah sebab kuih kita tadi dia manis dah. Ha, ni kita kacar bagi dia santan kita tu dia mendidih. Sebab ni kalau kita orang nak buat jual memang betul-betul kena bagi masuk santan kita ni. Kalau dia tak masuk lah. Kalau kita masuk sekejap lah. Contoh masuk sekejap dia akan cepat basi. Ha, jadi kita kena masuk lama sikit. Sambil kita masuk lama tu kita kena kacar lah. Supaya santan kita tu tidak berketul deh Ha, tu santan kita dah siap tu. Kita masuk ke kedalai. Uh, tepung bokoh dah kita buat tu. Ubi yang tadi kita masuk dalam uh, bekas kecil-kecil gini. Uh, ha, tu nampak memang kata santan kita ni. Uh, saya suka buat santan ni dia cair-cair sikit. Sebab bila kita masuk ke kedalai bekas gini. Hasil dia dia akan licin nampak bahagian santan yang alih atas dia tu deh atas tu. Kalau kita nak buat jual memang kata orang tengok tu comel santan kita tu dia licin. Tapi kalau nak buat huk, santan pekat tu pun boleh juga. Ha, janji orang kata citarasa rasa kita. Ha, tu nampak tak kita biarkanlah dia suam. Tapi rasa masa ni ni orang kata tak sabar nak makan. Okey ha, tu hasil dia saya buat ni dapatlah dalam lapai bekas. Ha, tu. Hasil dia ni dia kata dah penat-penat masak tu jadi kita nak cubalah. Tak tunggu sejuk. Tapi kita pun bokor ni sedap kita letak dalam peti makan sejuk-sejuk. Dia rasa sedap. Ha, ni tapi kita dah tak sabar kita terus makan de. Nampak dak santan kita tu memang sangat-sangat lembut. Rasa masing patu ubi tu, rasa manis, wangi gula melaka tu. Tak boleh nak kata memang sangat-sangat sedap. Siapa ha, dia tak pernah makan lagi ataupun lama dah tak buat uh, tepung bokok ubi kayu ni, awak buat sendiri dah. Dengan resipi yang ada ni memang jadi, memang sedap lepas tu siap boleh buat niaga lagi. Kalau orang jual tepung bokok ubi kayu ni orang jual mahal tu jangan duk marah dah sebab nak buat dia tu memang lama. Kalau orang biasa buat kuih dia akan tahu Laku mana rasa buat kuih uh, kalau jenis kuih-kuih yang rumit gini. Biar berbaloi lah kita bayar harga sebekah kuih yang peniaga buat dan jual ni dah. Okey lah, kepada yang dah menonton video saya ni, saya harap jangan lupa subscribe, like, komen dan share video saya. Okey, terima kasih semua.